Bunga panggil kuat-kuat ni. Tarik bengkau. Oh, pocot. Ui, kenapa tu? Ui, ui. Ui, kenapa ni? Wah. Kenapa? Ui. Ui. Penat oh. Ui, pakai UL pula. Kali 1 pound saja. Apa perasaan anda? Saya sangat gembira. Saya mendapatkan ikan dengan Hanya pakai UL. oh, ya bagi nampak kepala. Okay. Wow. Tak ada kumpul member. Syui, kita bertemu lagi dan pada episod kali ini kita akan belajar tentang order. Order, bukan ini punya order. Kalau nak tahu, dekat dalam forex terdapat 4 jenis order dan untuk yang masih baru, tonton video ini sampai habis dan mari kita mulakan pembelajaran kita. Let's jump. Untuk jenis order ni terdapat 2 jenis order iaitu execution dan pending order. So di dalam 2 benda ni akan ada lagi dia punya pecahan, okey? Dan kita pergi kepada yang pertama iaitu market execution. Maksud market execution ni adalah order yang diletakkan pada kadar harga semasa dan dilaksanakan serta-merta. Dan ini bermaksud anda tidak menunggu lama, terus tekan, order terus masuk di dalam pasaran. Saya akan tunjukkan contoh di dalam MetaTrader 4 supaya anda lebih memahami. Kalau sekarang kita lihat di chart, terdapat sell dan buy di kawasan sini. So ini adalah kawasan execution area ataupun kita boleh pergi dekat F9 dekat sini, kita tekan new order. So ini pun adalah di dalam kategori execution. So dekat sini anda boleh pilih sama ada anda ingin melakukan sell ataupun buy di dalam market dengan hanya menekan saja. Saya akan bagi contoh dekat sini, sell. Saya akan tekan dan ini adalah button one click trading. So saya tekan sell. So ini adalah market execution. So order anda terus masuk serta merta di sini. You boleh nampak dekat sini ya. Okey, so itulah dia market execution. Seterusnya adalah limit order, iaitu pending order yang mana bila harga masuk ke paras yang kita nak, barulah posisi itu akan dibuka. Okey, dekat sini akan ada 2 iaitu buy limit dan sell limit. Buy limit, saya bagi satu contoh mudah untuk buy limit. Bila harga turun dan pergi ke kawasan yang kita letak kita punya pending order ataupun buy limit dengan harapan harga akan ke atas, inilah kita panggil dia sebagai buy limit. Begitu juga dengan sell limit. Sell limit adalah bila harga naik ke atas, so anda akan meletakkan anda punya pending order di sini iaitu sell limit dengan harapan harga akan turun ke bawah. Saya akan tunjukkan di dalam MetaTrader 4. Okey, ini adalah contoh untuk buy limit. Jika harga turun ke paras ini, saya bagi contoh, kita akan right click, just tekan buy limit. So bila kita letak kita punya order buy limit di sini dengan harapan benda ni akan naik, so itulah buy limit. Untuk sell limit pula kita boleh tekan juga dekat atas. Untuk sell limit, untuk buy limit kita letak bawah, nampak? Ni buy limit di bawah harga pasaran dan sell limit di atas harga pasaran. So cara lain adalah pergi kepada new order. Kita pergi kat new order, kita pergi dekat pending order. So dekat sini kita boleh adjust lah buy limit, sell limit. So akan ada 2 cara untuk kita buy dan sell limit. Untuk stop order ni digunakan bila kita menjangkakan market akan bergerak lebih jauh. Sebagai contoh, harga tengah naik
Dan kita menjangkakan dia naik lagi jauh, kita akan meletakkan buy stop kita di kawasan sini dengan harapan dia pergi lagi jauh ke atas. Begitu juga dengan sell stop. Untuk stop order ni saya jarang guna, tetapi saya akan tunjukkan juga untuk pemahaman anda. Okey, untuk stop order kita pergi ke F9 ataupun new order di bahagian atas ini dan kita tekan pending order, dan di pending order dekat bahagian type kita akan pergi dekat buy stop. So buy stop ni dengan harapan dia naik ke atas kan. So kita akan tekan place order. Dan kita akan letak place order, kita letak price 177. Saya letak 1712. 1712. Dan kita letak place order. Dan bila harga ni naik, kita menyangkakan dia akan naik ke atas lagi. So itulah buy stop. So untuk sell stop pula kita sama juga. Kita tekan new order, kita masukkan pending order, kita masukkan sell stop dengan harapan dia jatuh. Untuk sell stop sama juga, kita kena letakkan di paras harga yang dia nak jatuh. Sebagai contoh saya akan letakkan dekat 1709. So saya hanya place order saja. So dekat sini dan kita tengok di bawah ni, ini adalah sell stop dan di atas adalah buy stop. Okey, take profit merupakan target nilai harga yang akan ditutup apabila analisa kita berada dalam keadaan profit. Okey, saya akan bagi contoh. Saya masuk sell. Sekarang ni kita masih di dalam condition floating. So bila harga turun dekat sini, nampak kita boleh tarik. Inilah nama dia take profit. So kita akan ambil utuh sampai tahap sini dengan 51 PR. So ini kita dalam keadaan profit. So kita just tekan close saja. Kita boleh tekan close secara manual di sini, ataupun bila dia langgar sini dia akan menutup kita punya posisi. Untuk stop loss merupakan target nilai harga yang akan ditutup apabila analisa tidak berpihak kepada kita, dan semestinya posisi kita akan ditutup di dalam kerugian. Saya akan bagi contoh mudah di sini. Macam sini kan, harga tengah menurun tapi saya buy. Sebab kita dalam kerugian. So bila kita dalam kerugian, so kita akan letak kita punya stop loss di sini. Kita just tarik saja stop loss kita. Kita akan tarik saja kita punya stop loss di sini. So bila harga ni melepasi paras sini, tidak menaik ke atas, bermaksud kita di dalam kerugian. So dia akan automatik menutup posisi kita. So inilah yang kita panggil dia sebagai stop loss. Seterusnya adalah trailing stop. Trailing stop adalah order yang ditetapkan berdasarkan jumlah pips. Sekiranya market bergerak bertentangan dengan pips, ia akan ditutup secara automatik. Sebagai contoh, di dalam MetaTrader 4 saya akan masuk posisi buy sekarang. Dan saya akan tekan right click di sini dan pergi ke trailing stop. So saya membuat trailing stop sebanyak 25 point, ataupun anda boleh custom berapa yang anda inginkan. So sebagai contoh saya letak 25 point. Jadi bila harga turun ke bawah, posisi ini akan ditutup secara automatik kerana pip dia telah nampak dia nak langgar. So ini adalah trailing stop. Dan ini merah. Kalau kita nampak ini merah, inilah tanda kita punya trailing stop sudah hampir kena. So kita punya posisi akan berada di dalam break even. Break even tu, kalau anda tidak tahu, break even tu adalah balik modal sahaja. Dan inilah 4 jenis order yang anda bakal gunakan di dalam MetaTrader 4. Baiklah, itu sahaja video untuk kali ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada anda. Jika video saya memberi sedikit ilmu kepada anda, jangan lupa bantu saya dengan 2 klik supaya saya lebih semangat untuk membuat video-video yang lain. Bantu saya dengan 2 klik saja. Klik butang like dan subscribe. Itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi.